paparan utama malam ini. Siri pengimbang kiri rosak dipercayai punca nahas helikopter. Prasarana dapat kontrak kendali operasi sistem Metro Mekah. Dan Ops Warta, hampir 21,000 pesalah trafik akan diburu. Paparan penuh seketika nanti bersama saya Kamal Firmansyah Kamaluddin dan Hazel Desmond. Nasional 8, kami mulakan dengan laporan awal siasatan nahas helikopter di Semenyih 4 April lalu yang mendapati pesawat mengalami kerosakan pada sirip pengimbang kiri selepas mendarat di Padang Sekolah Kebangsaan Ladang Kota Bahagia, Rompin, Pahang. Ketika mengumumkannya di Putrajaya, Menteri Pengangkutan Datuk Seri Liao Tiong Lai berkata kerosakan sirip pengimbang berlaku apabila roda pendaratan kiri terbenam ke dalam tanah lembap. Jelas Datuk Seri Liao, siasatan mendapati helikopter itu sengit sehingga 13 darjah selepas roda pendaratan kiri terbenam ke dalam tanah sedalam 20 inci. Keadaan itu memungkinkan bahagian ekor bawah sirip pengimbang sebelah kiri dan sirip menegak mengalami kerosakan. Kita dalam siasatan ini telah pun dapat terdapat juga kesan kebocoran cecair berlebihan dalam lubang roda pendaratan kiri serta di atas rumput kira-kira 10 meter ke hadapan tempat pendaratan apabila juruterbang menaikkan semula helikopter untuk hover. Di samping itu terdapat kesan kebocoran cecair hidrolik dalam lubang pendaratan kiri dan di atas rumput kira-kira 10 meter ke hadapan tempat pendaratan. Rekod audio menunjukkan juruterbang berasa khawatir tentang kebocoran itu apabila helikopter berlepas pada 4.25 minit petang dari padang sekolah selepas menurunkan seorang penumpang iaitu Adun Bukit Ibam, Datuk Wan Kadiri Wan Mahusin. Namun juruterbang tidak membuat sebarang panggilan kecemasan antara jam 4.31 hingga 4.52 petang. Nahas helikopter itu mengorbankan 6 orang termasuk anggota Parlimen Rompin, Tan Sri Dr. Jamaluddin Jarjis. Turut terkorban Ketua Setiausaha Sulit Perdana Menteri Dato' Azlin Alias, juruterbang Captain Clifford William Fournier, pengawal peribadi Tan Sri Jamaluddin Razakan Seran, ahli perniagaan Dato' Tan Huat Siang dan Aidana Bai Ziva, kenalan juruterbang. Dato' Sri Liao telah menegaskan laporan awal itu bukan untuk mencari kesalahan mana-mana pihak tetapi hanya untuk mendedahkan fakta sebenar yang berlaku dalam kejadian itu. Beliau memberi jaminan Biro Siasatan Kemalangan Udara akan meneruskan penyiasatan bagi menentukan segala faktor relevan yang telah menyumbang kepada nahas helikopter itu. Datuk Seri Liao berkata terdapat beberapa perkara yang boleh dipertingkat seperti yang dicadangkan oleh Biro itu. Antaranya analisis terperinci kotak hitam adalah perlu bagi mendapatkan punca nahas sesuatu kemalangan. Antara cadangan lain ialah Jabatan Penerbangan Awam DCA perlu memastikan pengendali kategori persendirian mematuhi had-had operasi penerbangan bagi setiap kategori. Setakat ini, tiada keperluan bagi helikopter persendirian untuk memaklumkan kawalan trafik udara tentang laluan dan destinasi tempat pendaratan sebelum penerbangan dimulakan. Namun, adalah lebih baik bagi juruterbang untuk terus berhubung dengan bendara kawalan. Datuk Seri Liao juga bersetuju dengan satu soalan bahawa juruterbang mungkin melanggar kewajipannya berhubung prosedur keselamatan standard dan gagal untuk memeriksa pesawat apabila sesuatu yang luar biasa berlaku. Mengenai kotak hitam dianalisis di Perancis, beliau berkata ia amalan biasa kerana Malaysia tidak mempunyai keupayaan untuk mengekstrak maklumat daripada kotak hitam. Jenazah isteri Pesuruhjaya Tinggi Malaysia Allahyarham Datin Habibah Mahmud yang dijangka dibawa pulang ke Malaysia malam ini dari Pakistan terpaksa ditunda sehingga esok berikutan cuaca buruk di negara itu. Timbalan Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Pakistan, Ayub Omar berkata semua proses pemadanan ujian DNA selesai malam tadi. Terkini proses pemadanan DNA kita, pihak kita telah lakukan dan kerja selesai pada malam semalam. Kerja-kerja ini memang agak memakan masa, tambahan pula melibatkan keadaan jenazah yang sukar dikenal pasti
dan kita kena mengambil sampel daripada tulang. Jadi kalau menggunakan tulang ni agak memakan masa lah, ikut pihak hospital. Pihak Norway telah kita membawa jenazah balik semalam, tengah hari semalam. Pihak Indonesia juga telah membawa balik jenazah duta besar arwah isteri duta besar Indonesia balik ke Indonesia pada malam tadi lah. Menurutnya, 9 ahli keluarga termasuk Pesuruhjaya Tinggi Malaysia ke Pakistan, Dato' Dr. Hasrul Salim Mujtabar, seorang menteri pengiring Pakistan, serta dua pegawai Wisma Putra akan turut mengiringi pulang jenazah. Kesemua mereka akan menaiki pesawat khas C-130 milik tentera Pakistan. Upsound. Di Islamabad, keluarga Allahyarham Datin Habibah turut menerima beberapa kunjungan daripada diplomat-diplomat asing di Pakistan yang melahirkan ucapan takziah di atas kehilangan Allahyarham dalam nahas tragik itu. Sementara itu, kakitangan Suruhanjaya Tinggi Malaysia di Pakistan turut mengirimkan gambar terakhir ke semua kakitangan warga Malaysia dan warga tempatan pada malam sebelum nahas berlaku. Allahyarham Datin Habibah yang berumur 57 tahun mempunyai 3 orang anak. Berasal dari Johor, Allahyarham yang juga seorang guru sangat aktif dalam aktiviti-aktiviti perwakilan Malaysia serta pengibadat tinggi menerusi aktiviti kalangan isteri-isteri diplomat asing di Pakistan sejak hampir 3 tahun lalu. Prasarana Malaysia Berhad berjaya memperoleh kontrak mengendalikan operasi dan penyelenggaraan sistem metro untuk musim haji dari Arafah ke Mina bermula tahun ini. Perdana Menteri menerusi satu kenyataan mengucapkan tahniah kepada syarikat Menteri Kewangan diperbadankan itu berikutan berjaya menewaskan beberapa pengendali utama lain. Prasarana dianugerahkan kontrak selama 3 tahun oleh Kementerian Perbadanan dan Hal Ehwal Luar Bandar Arab Saudi untuk mengendalikan dan menyelenggara laluan Al-Mashair Al-Mugadasah Mekah Metro sedia ada yang beroperasi secara khusus semasa musim haji. Ini merupakan kontrak metro antarabangsa kedua yang prasarana telah peroleh dalam tempoh 6 bulan. Pada November tahun lalu, ia memenangi bidaan antarabangsa untuk menjadi shadow operator bagi fasa 1 metro Mekah di mana ia akan bertanggungjawab untuk menyediakan perkhidmatan perundingan untuk pembinaan projek. Perolehan kontrak ini menandakan satu lagi pencapaian bagi Malaysia dan khususnya prasarana, terutamanya kedua-dua anak syarikatnya, Rapid Rail Sdn Bhd dan Prasarana Pengurusan Bersepadu dan Perkhidmatan Kejuruteraan Perdana yang menerajui pembidaan. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak melancarkan rakan wasatiyah yang berperanan sebagai ejen untuk menyebarluaskan pendekatan kesederhanaan kepada masyarakat. Sekaligus mengekang penyebaran fahaman ekstremisme dan liberalisme di negara ini. Tambah Datuk Seri Najib, rakan wasatiyah adalah bagi menyokong Institut Wasatiyah dalam terus memperkasa dan memartabatkan ajaran Islam yang mulia kepada umat Islam. Imej Islam sebagai agama rasmi negara juga dapat dipertingkatkan. Penguatkuasaan undang-undang yang tegas saja tidak cukup untuk mengekang senario ini tanpa kesedaran dan keinsafan di hati. Justru, rakan wasatiyah amat berperanan untuk membantu menggerakkan dan menyebarluaskan pendekatan wasatiyah. Saya amat mengharapkan agar rakan wasatiyah ini akan dapat memainkan peranan sebaik mungkin dalam memberi penerangan pada masyarakat umpamanya mengenai arti jihad yang sebenar, perlakuan liberalisme seperti mana yang digariskan oleh Islam, penerangan yang jitu berlandaskan pada ilmu merupakan asas penting yang perlu diterapkan bagi memastikan bahawa prinsip Islam yang sebenar. Datuk Seri Najib berucap pada majlis Himpunan Rakan Wasatiyah di Putrajaya. Hadir sama pengarah Institut Wasatiyah Muhammad Yusuf Din. Rakan Wasatiyah terdiri daripada kalangan pensyarah universiti, penjawat awam serta aktivis sosial Islam yang berkebolehan menyampaikan kefahaman mengenai pendekatan itu kepada masyarakat. Pada majlis ini, Datuk Seri Najib turut melancarkan beberapa buku terbaru terbitan Institut Wasatiyah Malaysia.
Pembangunan Nod Pertumbuhan Baram yang dipilih untuk Stesen Pertanian Tanah Tinggi bersepadu IHAS bakal menerima sokongan penuh Kerajaan Persekutuan. Komitmen dibuktikan selepas Tan Sri Muhyiddin Yassin mengumumkan Long Peluan yang mempunyai majoriti penduduk Kelabit dan Long Beruan dengan majoriti penduduk Penan di bawah IHAS sebagai kampung angkat. We hope to see from the day that we announced today the progress that could be made in those respective villages over the next 1 year, 2 years in terms of standards of living, standard of healthcare and the level of education of those peoples in those areas. Tan Sri Muhyiddin berkata demikian selepas mendengar taklimat ringkas mengenai IHAS yang disampaikan Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Alfred Jabu di Miri, Sarawak. Pertumbuhan Nod Baram juga merangkumi Bandar Baru Telang Usan, Stesen Pertanian Bersepadu dan pelbagai akses infrastruktur yang menghubungkan kawasan-kawasan di Baram. 5 Nod Pertumbuhan Skor meliputi Sama Laju, Mukah, Tanjung Manis, Tunoh dan Baram. Pada majlis sama, Tan Sri Muhyiddin turut mengumumkan peruntukan sejuta ringgit bagi membina 2 jambatan yang rosak teruk di Baram akibat banjir pada Mac lalu. Sejurus selepas itu, Timbalan Perdana Menteri diiringi Tan Sri Alfred Jabu dan Menteri Perumahan Sarawak Dato' Amar Abang Johari Tun Openg dan rombongan berlepas ke Limbang. Tan Sri Muhyiddin yang dalam rangka lautan sehari ke Limbang turut meluangkan masa mengunjungi Pasar Tamu Limbang. Lebih 1,000 penduduk setempat setia menanti kehadiran pemimpin nombor 2 negara itu dengan mengambil kesempatan beramah mesra. Selepas sesi ramah mesra dengan para peniaga, Tan Sri Muhyiddin meluangkan masa bersarapan bersama masyarakat setempat dan dijamu dengan kuih tradisional Limbang seperti kelupis, wajit dan madu kasirat. Tan Sri Muhyiddin kemudiannya meneruskan lawatan ke Sekolah Menengah Kebangsaan Limbang untuk Majlis Pemimpin Bersama Rakyat. Turut hadir Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Datuk Patinggi Dr. Alfred Jabu, Menteri Perumahan Datuk Amar Abang Johari Tun Openg, Menteri Perancangan Sumber dan Alam Sekitar 2 Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan serta pemimpin-pemimpin tempatan. Menjelang penguatkuasaan Ops Warta minggu depan, hanya 20,966 daripada 1.59 juta saman berstatus waran tangkap dikeluarkan susulan kegagalan pengguna menyelesaikan saman dan menghadiri perbicaraan di mahkamah. Ketua Trafik Pasukan Bukit Aman, Datuk Muhammad Fuad Abdul Latif menegaskan peluang telah diberi selama 2 minggu kepada pesalah trafik membuat semakan dan bayaran, namun hanya sebilangan kecil menjelaskannya. Pihaknya juga telah mengenal pasti pesalah trafik yang memiliki waran tangkap berkenaan dan hanya menunggu minggu depan untuk membuat penahanan seterusnya membawa mereka ke mahkamah. Pesalah trafik tidak menggunakan peluang diberikan walaupun hebahan telah dibuat sejak 30 April lalu. Angka keseluruhan 1.59 juta saman itu merupakan baki dari 1.8 juta saman yang diumumkan Ketua Polis Negara Tan Sri Khalid Abu Bakar dalam Ops Selamat 5 yang dilancarkan semasa Hari Raya Aidilfitri tahun lalu. Bagi mereka yang mahu menyelesaikan masalah saman berkenaan, beliau mencarankan agar tampil di Bukit Aman atau Balai Polis Trafik Berhampiran bagi membolehkan pihak polis membantu mereka menyelesaikan perkara berkenaan. Mengenai operasi yang akan bermula 19 Mei ini, selain sekatan jalan raya, penguatkuasaan Ops Warta juga akan mengesan pesalah trafik sehingga ke kediaman mereka. Polis Terengganu akan meneruskan Ops Roda dan Ops Waran bagi memastikan setiap pesalah jalan raya yang mempunyai saman tertunggak dikenakan tindakan sewajarnya dan memberi pendidikan kepada pelajar sekolah berkaitan peraturan jalan raya. Ketua Polisnya Datuk Jamsyah Mustafa berkata polis tidak akan berkompromi dengan mana-mana pesalah jalan raya yang ingkar. Kita akan mencarilah ya pesalah-pesalah jalan raya yang telah dikeluarkan waran tangkap untuk dilaksanakan. Kita Ops Roda ni kita telah membuat kesadaran dulu, kita telah pergi ke sekolah untuk menyedarkan murid-murid supaya mematuhi peraturan undang. Selepas kita memberikan kesadaran, baru kita akan lancarkan untuk penguasaan. Terdahulu, Datuk Jamsyah bersama Ketua Jabatan Seluruh Negeri membuat kunjungan mesra ke Hospital Sultanah Nur Zahirah, Kuala Terengganu.
Polis Pulau Pinang merampas dadah jenis ketamin seberat 18 kilogram dalam satu operasi di Bandar Prai Jaya Pulau Pinang Selasa lalu. Dalam serbuan itu, dua lelaki masing-masing berumur 34 dan 45 tahun ditahan. Menurut Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Narkotik Pulau Pinang, Superintenden Guan Beng Kang, dua lagi lelaki turut ditahan susulan itu. Keempat-empat suspek kini direman sehingga 18 Mei ini untuk siasatan lanjut mengikut Seksyen 39B dalam kurungan 1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Sementara itu, dalam satu kes berasingan, Polis Pulau Pinang menyita 3 kereta dianggarkan bernilai RM280,000. Turut ditemui wang tunai berjumlah RM10,311 serta barang kemas bernilai RM150,000. Dengan ini, pihak polis merayulah kepada masyarakat setempat supaya menyalurkan maklumat kepada pihak polis sekiranya terdapat pergerakan ataupun orang-orang yang mencurigai atau disyaki kepada pihak polis sekiranya supaya dapat kita mengambil tindakan. Polis turut meminta orang ramai menyalurkan maklumat kepada polis sekiranya terdapat pergerakan atau karakter yang mencurigakan di kawasan perumahan masing-masing. Sebuah syarikat pembinaan didakwa selepas gagal mengemukakan dokumen diperlukan dalam tempoh 3 hari mengikut Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Bagaimanapun, selepas pertuduhan dibacakan di hadapan Hakim Mahkamah Sesyen Johor Bahru, Azura Alwi, syarikat yang diwakili pengarah Chong Yong Sun, 43 tahun, mengaku tidak bersalah. Mengikut kertas pertuduhan, syarikat Hua Meng Trading Sdn Bhd beralamat di Jalan Seri Tanjung, Mukim Pari Jawa, Muar, gagal mematuhi arahan notis yang dikeluarkan Penolong Pegawai Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepengenaan KPDNKK Johor pada 27 Mac. Mahkamah menetapkan ketidakpatuhan itu satu kesalahan mengikut Seksyen 21 dalam kurungan 5 Akta Kawalan Harga dan Anti Pencatutan 2011. Kes dikendalikan Timbalan Pendakwa Raya KPDNKK Zailin Zainuddin, manakala tertuduh pula diwakili Peguam Zainal Nuruddin. Hakim Azura kemudian menetapkan kes disebut semula pada 28 Mei ini. Syarikat Takaful Malaysia Berhad mengesahkan pembelian bon sukuk daripada One Malaysia Development Berhad One MDB yang dulu dikenali sebagai Terengganu Investment Authority pada 2009. Bon berkenaan yang bernilai RM85 juta mempunyai kadar kupon 5.25% dan akan matang pada 2039. Pengarah Urusan Kumpulan, Dato' Seri Muhammad Hassan Kamil yakin bon sukuk tersebut tidak memberi risiko sistemik meskipun Takaful masih belum menerima pembayaran kadar kupon. Ia memandangkan bon sukuk itu dijamin sepenuhnya oleh kerajaan. The reason we purchased the bond at that time was because of the tenure being 30 years. And as you know, insurance liabilities are long term. So we are required to match our assets and liabilities. Bon tersebut katanya hanya mewakili kurang 3% daripada nilai aset syarikat Takaful yang kini berjumlah RM7.16 bilion. Beliau menyatakannya pada sidang media Mesyuarat Agung Tahunan ke-18 BIMB Holdings Berhad. BIMB memiliki pegangan majoriti sebanyak 60.31% dalam Takaful Malaysia yang merupakan anak syarikatnya. Dalam pada itu, Ketua Pegawai Eksekutif BIMB, Datuk Seri Zukri Samad, memberi jaminan Bank Islam tidak mempunyai sebarang pendedahan kepada 1MDB. Sektor franchise tempatan dijangka menyumbang 5%, iaitu RM26.8 bilion kepada keluaran dalam negara kasar KDNK Malaysia tahun ini. Tahun lalu, sumbangan sektor itu kepada pertumbuhan KDNK berjumlah RM25.4 bilion, iaitu kira-kira 2.6%. Menurut Timbalan Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan, Datuk Seri Ahmad Bashah Mat Hanifah, unjuran itu dibuat berdasarkan perkembangan positif syarikat franchise yang kini berjumlah 770 buah. Daripada jumlah itu, 60 syarikat franchise tempatan telah berjaya membuka 2,000 cawangan perniagaan di 54 negara termasuklah di Timur Tengah dan Indonesia. Sekarang ini dah 60. Kita nak sebanyak mungkin
supaya jenama-jenama daripada Malaysia ni terkenal di seluruh dunia. Bukan saja kita nak franchisor daripada luar datang ke Malaysia. Itu satu. Berapa banyak franchisor daripada luar yang dah berjaya di negara kita, dan kita nak juga franchisor daripada negara kita berjaya di negara luar. Beliau berucap pada program pameran dan persidangan Franchise International Malaysia FIM 2015. Program tahunan franchise terbesar di Asia Tenggara ini bakal berlangsung pada 12 hingga 14 Jun 2015 dan dijangka menarik lebih 12,000 pengunjung. Antara fokus rancangan Malaysia ke-10 RMK10 adalah meningkatkan pendapatan dan kualiti hidup kumpulan isi rumah berpendapatan 40% rendah B40. Pelbagai inisiatif dilaksanakan kerajaan sepanjang tempoh 5 tahun yang lalu, antaranya pemberian bantuan rakyat Satu Malaysia, program Satu Azam, E-Kasih dan E-Rezeki. Perincian lanjut bersama wartawan Alia Jasmin. 11.7 juta rakyat Malaysia tahun lalu dikategorikan dalam kumpulan berpendapatan 40% terendah B40 dengan pendapatan isi rumah di bawah RM3,050 sebulan. Bagi meningkatkan pendapatan golongan B40, kerajaan mengumumkan inisiatif E-Rezeki Oktober tahun lalu. Inisiatif di bawah program Digital Malaysia ini akan melatih 400,000 orang supaya mereka dapat memperoleh pendapatan tambahan RM6,000 setahun menjelang 2020. Kerajaan bersungguh dalam mengenal pasti servis apa yang boleh dilaksanakan melalui e-rezeki ini dan apa-apakah peluang-peluang perniagaan mungkin yang boleh dijalankan di atas talian untuk membantu golongan berpendapatan rendah ini menjana pendapatan sampingan bagi menaikkan ekonomi keluarga mereka menjelang tahun 2020 lah. BRIM pula diperkenalkan bagi memberi bantuan tunai secara terus kepada golongan yang benar-benar memerlukan. Dilihat sebagai pemberian subsidi tersasar, bantuan seumpama itu telah pun dilaksanakan oleh pelbagai negara dalam pelbagai cara. Itu rata-rata telah dapat membantu rakyat golongan B40 ini menambah orang kata pendapatan isi rumah mereka dan dapat mereka berbelanja untuk keselesaan hidup. Program Satu Azam berperanan mengimbangkan pemberian bantuan secara terus kepada golongan yang memerlukan dengan mewujudkan peluang ekonomi agar mereka dapat berdikari. E-Kasih pula merupakan sebuah pengkalan data elektronik untuk keluarga miskin yang diwujudkan di peringkat nasional bagi membantu merancang, melaksanakan dan memantau program kemiskinan. Inisiatif yang dilaksanakan kerajaan ini diyakini mampu memberi impak positif kepada golongan isi rumah berpendapatan rendah sama ada di dalam bandar maupun luar bandar. E-Rezeki juga secara tidak langsung mampu meningkatkan ekonomi digital negara. Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak pernah menyatakan bahawa memajukan ekonomi digital negara adalah langkah yang perlu diambil dan cabaran yang harus dilaksanakan dalam menggerakkan negara ke hadapan untuk mencapai aspirasi wawasan 2020. Sekian saja dari saya, Alia Jasmin, untuk RTM. Microsoft Malaysia melancarkan aplikasi Skype terbaru untuk perniagaan dikenali sebagai Skype for Business. Menurut Ketua Pegawai Pemasaran dan Operasinya, Rukmani Subramaniam, aplikasi itu membantu perniagaan membentuk semula komunikasi melalui pesanan ringkas, panggilan suara serta mesyuarat secara atas talian. Technology is a big enabler here, right? We engage with our enterprises every day to help them re-envision and transform their businesses to better serve their customers, to better engage with their customers in this new era. Dilengkapi Microsoft Office, aplikasi ini memudahkan lagi urusan perniagaan dan membolehkan perusahaan menyiarkan mesyuarat kepada lebih 10,000 orang pada satu-satu masa. Sehingga kini lebih 350 juta orang di seluruh dunia telah menggunakan aplikasi Skype untuk berhubung dengan rakan dan keluarga mereka. Sentiasa berpegang pada konsep mendidik secara bijaksana dan penyayang. Itu antara pendekatan yang diterapkan Guru Kimia Sekolah Menengah Kebangsaan Lasal, Petaling Jaya, Cikgu Yasmin Nurul Amin dalam membimbing semua pelajarnya tanpa mengira latar belakang, agama dan bangsa. Dan ikuti laporan yang disediakan sepeda Hari Guru kali ini.
Begitulah cara beberapa pelajar kelas Cikgu Yasmin menyatakan penghargaan terhadap guru kelas mereka. Mungkin kerjaya sebagai seorang guru merupakan satu kerjaya biasa yang dilihat orang. Namun bagi kalangan pelajar SMK Lasal, mereka melihat diri guru itu sebagai sumber inspirasi untuk terus menguasai ilmu pengetahuan. Menurut Cikgu Yasmin, konsep kasih sayang perlu diterapkan dalam diri pelajar hari ini kerana generasi kini lebih terdedah dengan alat elektronik berbanding hubungan sesama manusia. So, itu sebab saya sentiasa advocate sapienta et caritas, wisdom and love. So, kena pandai nak tarik minat pelajar, kena tunjukkan kepada pelajar yang kita ada abundance of love, macam kasih sayang yang terlebih-lebih ke arah diorang, sebab bila pelajar rasa diri dia tak disayangi, dia tak akan dekat dengan kita. Malah bagi ramai bekas pelajar Cikgu Yasmin, guru mereka itu banyak memberi peluang dan kepercayaan untuk mencuba sesuatu yang tidak selalu dilakukan oleh guru-guru lain. Dia selalu bagi motivasi, dia selalu bagi tips sebelum masuki exam, sebelum menduduki exam, apa yang kena buat sebelum exam, apa yang kena recap. She has her years of experience behind her and she knows what she's doing. And it makes our life as a student much more easier. Itu yang memang membuatkan Puan Yasmin istimewa. Puan Yasmin bukan saja memberikan kita knowledge macam tu je. Dia turut menerima pandangan kita. Bukan setakat dalam pembelajaran saja. Kita ada masa bila kita meluahkan perasaan kat dia, lepas tu dia akan dengar. So macam dengan dia, saya banyaklah apa ni kongsi masalah saya ke, apa ni saya punya pengalaman ke, ataupun anything. Because apa ni, Cikgu Yasmin adalah satu cikgu yang saya tak kisah nak share apa-apa pun. Bila saya dengan dia, saya apa ni memang akan rasa, oh, it feels like she's my mother. Lantaran itu, beliau berpendapat para pendidik perlu menjadi role model supaya boleh menjadi contoh ikutan buat golongan muda yang bakal memimpin negara ini. Bila buat aktiviti itu, we always have our students in mind. Maknanya bila kita buat sesuatu aktiviti, kita bukan fikir yang okay, I buat aktiviti so that pengetua nampak what I'm doing. Tapi apabila kita buat aktiviti, kita tengok apa student boleh dapat, sejauh mana dia boleh create memory based on that. Ternyata sentuhan kasih sayang yang diterapkan itu membuatkan Cikgu Yasmin berada dalam kalangan 50 guru terbaik dunia menerima anugerah hadiah guru global anjuran Yayasan Vaki Germs. To all teachers in Malaysia, you're also the great one, and we would like to wish you Happy Teachers Day! Bukan sekadar medan menara penghasilan generasi muda berilmu, institusi pengajian tinggi juga mampu menghasilkan pendidikan berkualiti serta penerokan ilmu baharu yang mampu menjana pendapatan negara. Universiti Putra Malaysia UPM membuktikannya apabila menduduki tempat pertama dalam senarai universiti terbaik di Malaysia. Menurut Naib Chancellor UPM Profesor Dato' Dr. Muhammad Fauzi Ramlan, ini kali kedua UPM menduduki tangga pertama selepas Januari 2012. Dalam konteks penyelidikan, universiti itu memenangi 5 pingat emas, 12 perak dan 10 gangsa serta satu anugerah khas, iaitu anugerah paling cemerlang pada Pameran Teknologi Expo MTE 2014. UPM juga meraih 8 pingat emas pada Pameran Ciptaan, Inovasi dan Teknologi Antarabangsa ITEX 2014. Universiti juga menduduki tangga 76 terbaik di peringkat Asia, sekaligus memperbaiki 21 kedudukan anak tangga daripada 97 dalam edisi Julai 2014. Di kalangan semua universiti seluruh dunia, menurut penarapan QS World University Ranking, Universiti Putra Malaysia menduduki tangga 376 daripada kedudukan 420 sebelum ini dan kekal menduduki 500 universiti terbaik di dunia sejak tahun 2009. Dalam bidang pengajaran, UPM berjaya mengekalkan prestasi 100 universiti terbaik dunia dalam bidang pertanian dan perhutanan. Manakala bagi bidang perakaunan dan kewangan, kejuruteraan elektrikal, kejuruteraan mekanikal dan kejuruteraan kimia, UPM berada pada kelompok 150 universiti terbaik dunia.
Profesor Datuk Muhammad Fauzi berucap demikian pada Majlis Gemilang Akademia Putra 2014 di UPM Serdang Selangor. Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah berkenan menyampaikan anugerah Fellowship Naib Chancellor kepada 17 penerima. Anugerah ini sebagai pengiktirafan terhadap hasil penyelidikan yang berkualiti dalam bidang pengajaran, penyelidikan dan inovasi serta kategori khidmat profesional. Kajian seumpama ini yang sebenarnya dijalankan dari tahun ke tahun, sumbangannya sangat penting sebab dengan data 9,000 responden, kita pun dapat menganalisis berapa bilangan rakyat Malaysia terlibat dalam rasuah, kenapa faktor-faktor dan di mana lompangnya kalau dikatakan kurang ataupun lebih berkesannya tu kat mana. Itu yang kita dapat kena pastilah. Rangsangan nutrisi penting sebagai pendidikan paling inovatif bagi meneroka potensi genius dalam diri kanak-kanak. Justru program-program yang merangsang minda kanak-kanak dan pemakanan yang sesuai dapat menarik minat kanak-kanak serta para ibu bapa dalam mempelajari ilmu perkembangan minda anak-anak. Bertempat di Pusat Konvensyen Kuala Lumpur, KLCC, jenama susu formula terkenal sekali lagi mengadakan Brand Expo yang merangkumi empat elemen iaitu intelektual, motor, emosi dan komunikasi. Elemen berkenaan merupakan unsur pendidikan berasaskan pengalaman untuk perkembangan minda. Jadi kita sediakan di sini dunia di dalam minda dan juga dunia interaktif. Jadi ibu bapa dan pengunjung dapat mengalami dan mencuba sendiri aktiviti-aktiviti stimulasi yang dapat dilakukan bersama anak-anak di rumah, ya, bila diorang pulang ke rumah. Menggunakan kehebatan projeksi, teknologi interaktif dan model yang baik, kesemua aktiviti di Brand Expo ini antara yang berkesan untuk perkembangan minda kanak-kanak. Sukma beri lebih ruang untuk atlet pelapis beraksi. Ranking 166 dunia risaukan Presiden FAM. Penglibatan atlet berstatus kebangsaan akan dikurangkan pada Temasya Sukan Malaysia Sukma bagi memberi lebih ruang buat atlet pelapis beraksi. Itu antara keputusan mesyuarat tertinggi Sukma 2016 yang dipengerusikan Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar pagi tadi. Menurut Khairi, ianya selaras matlamat Sukan Malaysia sebagai platform pembangunan sukan serta gerbang utama untuk atlet muda menyalahkan kemampuan mereka sebelum melangkah lebih jauh. Sehubungan itu, pendaftaran atlet juga akan diperketatkan bagi mengelak kes pancing atlet. Delegate registration meeting boleh banyak membantu dari segi pertindihan dan juga tuduhan memancing atlet daripada negeri-negeri lain. Dalam perkembangan lain, persiapan Sarawak yang bakal menjadi tuan rumah Sukan Malaysia 2017 senang giat dilakukan. Pusat akuatik baru telah siap 70%, manakala beberapa venue lain juga sedang dalam pembinaan. Tuan rumah bagi Temasya Sukma juga dinasihatkan untuk menaik taraf kemudahan sedia ada bagi tujuan penjimatan. Polisi kerajaan adalah untuk kita seboleh mungkin kita menggunakan kemudahan yang sedia ada. Contohnya di negeri Sarawak, oleh kerana perancangan mereka sendiri untuk buat pusat akuatik menggunakan peruntukan daripada kerajaan negeri, maka kita tidak ada apa-apa halangan. Pada sidang media selepas mesyuarat tersebut, Khairi mengumumkan Perak dan Johor dipilih untuk menganjurkan Sukma bagi tahun 2018 dan 2020. Sukan pilihan. Dalam perkembangan berasingan, Khairi Jamaluddin berharap kepimpinan baru Badan Induk Hoki Negara akan membawa perubahan positif buat sukan itu. Isu pemilihan jurulatih skuad hoki negara adalah perkara utama yang beliau harap dapat diselesaikan segera. Dan jangan ingat affiliate ahli-ahli bergabung yang mengundi ini, dia tidak akan buat keputusan berdasarkan kepada
track record pengurusan. Dalam kes MHC, saya rasa jelas bahawa mereka telah menimbang track record dan mereka telah buat keputusan berdasarkan kepada ialah apa yang berlaku sebelum ini. Khairi turut menguras kemenangan skuad rugby negara di kejohanan rugby Asia semalam. Kalau sekiranya kita menang pada hari Sabtu ni, masuk dalam Division 1 dan yalah, macam kita, falsafah kita, you perform, you get rewarded. So, mesej saya kepada MRU, kalau sekiranya layak ke dalam Division 1 tu, then kita boleh bincang. Beliau bercakap pada sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat tertinggi Sukma 2016 di Majlis Sukan Negara Bukit Jalil. Pembinaan pusat akuatik baru. Kedudukan skuad bola sepak Malaysia di ranking 166 dunia jelas merisaukan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah. Justru baginda bertitah persediaan skuad kebangsaan perlu lebih mantap untuk perlawanan antarabangsa kerana ianya bakal menentukan ranking dan pasukan yang akan ditentang skuad negara selepas ini. Presiden FAM Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah melihat ranking Malaysia perlu diberi penekanan. Malaysia menghuni tangga ke-166, turun dua anak tangga dalam senarai ranking yang dikeluarkan oleh FIFA pada 7 Mei lalu. Saya telah memberi amanah kepada Datuk Seri dengan Datuk Seri Fandi dengan Datuk Mokhtar untuk kaji semula our national team engagement. Dan juga melihat beberapa cadangan berkaitan dengan structure our league, our FA Cup, our Malaysia Cup. So this will be deliberated a bit more detail before the next meeting, insyaAllah. Tiada perancangan khusus untuk merealisasikan misi itu. Malah FAM juga bercadang untuk menukar posisi jurulatih kebangsaan kepada pengurus pasukan. Ketika ini jawatan jurulatih dan pengurus pasukan adalah dua calon yang berbeza. Tengku Abdullah terdahulu mempengerusikan mesyuarat Exco FAM kali keempat bagi penggal 2014-2018 di Kelana Jaya. Selepas tamat mesyuarat, baginda diraikan sempena kejayaan Tengku Abdullah dilantik sebagai ahli jawatan kuasa eksekutif FIFA bagi penggal 2015-2019. Sementara itu, FAM mahu menggiatkan lagi Liga Bola Sepak di seluruh negara. Liga Rakyat akan diperkenal pada bulan Ogos nanti untuk terus memberi ruang kepada peminat sukan bola sepak di Malaysia menyertai liga ini. To create a bigger pool of referees and coaches. Today alone, I told the referee department to create a backup program, a development program of the referee, the young referee program. And of course, officials, and indirectly, we hope whatever facilities that they have at the district level can be improved. Pendedahan awal menerusi seminar dan kursus akan diadakan sebelum liga dimulakan. Usaha mewujudkan liga ini secara tidak langsung akan memberi latihan dan pendedahan kepada pengadil tempatan. Menjelang Temasya Sukan SEA Singapura bulan depan, selepas tidak dipertandingkan di Myanmar pada 2013, skuad Tenpin Bowling Negara kini berpeluang mempertahankan 5 pingat emas yang dimenangi pada Temasya 2011 di Indonesia. Namun, Singapura mampu menjadi penghalang andai pemain negara melakukan kesilapan pada Temasya sebenar itu nanti bulan depan. Ketua Jurulatih Holloway Chiah berkata berbeza 4 tahun lalu di Indonesia, Malaysia perlu membariskan pasukan terkuat untuk temasya di Singapura kerana saingan pastinya sengit dari pasukan serantau lain. Antara pencabar terkuat ialah tuan rumah di samping Filipina dan Thailand. Kali ini, SEA Games-nya itu Singapura team yang very strong sekali, yang strong sekali dia orang. Dia punya perempuan, actually dia punya perempuan is a world championship team. So kita mau pilih the best so that kita boleh lawan sama dia. And men's team also same, we have banyak strong team ini kali. Last one that we have in Indonesia, the rest of the team tak banyak bagus lagi, tapi kali ini semua sudah banyak bagus. So the competition very tough there.
That's why kita mau pilih, tengok siapa boleh main. Sehubungan itu, Holloway memanggil semua pemain-pemain terbaik Malaysia untuk dipilih bagi memperkuatkan pasukan termasuk pemain-pemain senior yang masih berbisa untuk mempertahankan emas yang dimenangi. Yes. Yeah, like Shalin is still good. He's still beating the rest of the junior. That's why he's still here. Kita sini, kita punya team, we don't care you umur sudah tua, you baru 15 tahun pun. Yang you punya form ada, you lagi boleh lawan, you lagi baik, you baik lagi, kita ambil. That's like Shalin and Alex Liu, consider 30 lebih, sudah mau sampai 40, tapi dia lang lagi bagus. Dia lang tu budak-budaknya, you belum boleh lawan lagi, that's why they are in the team. So our game is, you are okay, you're good, you'll be in the team. Holloway ditemui pada sesi latihan dan pemilihan pemain di Sunway. 6 pemain lelaki dan 6 pemain wanita yang bakal mewakili negara akan dimuktamadkan minggu depan selepas beberapa pemain kebangsaan lain pulang dari kejohanan terbuka Filipina. Sesi latihan squad bowling kali ini juga dibahagikan kepada 2 fasa mengikut jenis lantai yang dipertandingkan di negara jiran tersebut bagi mendapatkan penyesuaian. Skuad petong negara pula mensasarkan 1 pingat emas, 2 perak dan 2 gangsa dikutip pada temasya Sukan C di Kota Singa. Perkara itu dinyatakan pengurusnya, Zaniliza Muhammad. Zaniliza berkata sasaran itu dilihat realistik berikutan peningkatan skuad negara sejak kebelakangan ini yang menunjukkan aksi memberangsangkan. Sasaran yang diberikan oleh KBS dan MSN kita tidak rasa terbeban. Sebab yang kita sasar pun 1 emas, 2 perak dan 2 gangsa. Dan saya rasa sasaran itu realistik lah dengan prestasi pemain yang ada sekarang. Dengan barisan pemain yang dah berpengalaman dan sistem training yang kita buat secara teratur. Di samping bantuan daripada MSN dan ISN yang jauh berbeza berbanding untuk skuad petong sebelum pada ini. Sementara Nurul Atikah Abu Talib berusia 20 tahun, biarpun baru pertama kali menyertai Sukan C. Namun pengalamannya membantu skuad negara dalam Asia Beach Games di Phuket, Thailand tahun lepas mengumpul pingat 3 perak dan 3 gangsa menjadi semangat untuk membawa pulang pingat. Cabarannya paling kuat Laos dengan Thailand. Tapi kita akan cuba untuk atasi pihak lawan lah. Buat yang terbaik. Untuk rekod, Malaysia sekadar memperoleh 5 pingat gangsa pada Sukan C di Myanmar pada 2013. Sebab ni first time saya mesti game, saya tak letakkan apa-apa. Cuma pingat tu insyaAllah saya ada sasaran. Menurutnya lagi, 4 kategori yang berpotensi menyumbang pingat termasuk perseorangan lelaki, shooting lelaki dan perempuan dan kategori double lelaki. Thailand, Laos, Kemboja dan Vietnam antara yang dilihat menjadi cabaran utama buat skuad petong negara. Sementara itu, Hafizuddin Mat Daud, pemain persorangan lelaki yang pernah menyumbang 2 pingat gangsa pada 2 temasya Sukan C terdahulu, mahu membawa pulang pingat emas pada Sukan C bulan depan. Konfederasi Hoki Malaysia KHM kini berwajah baru dengan pelantikan beberapa nama yang tidak asing lagi di kalangan penggiat hoki tanah air. Datuk Seri Subahan Kamal menang tanpa bertanding jawatan Presiden KHM sementara George Koshi menewaskan Datuk Nur Azmi Ahmad dengan kemenangan tipis. Pemilihan penggal baharu 2015-2018 berlangsung tenang di Ibu Negara petang semalam. Seperti semua sedia maklum, Datuk Seri Subhan Kamal ditabal selaku Presiden Baharu KHM menggantikan Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah yang tidak bertanding. Namun, Tengku Abdullah dipilih selaku Presiden Kehormat KHM. Bagi Datuk Seri Subhan Kamal yang dipilih perwakilan KHM, beliau mahu diberikan masa secukupnya sebelum menentukan hala tuju sukan hoki negara. Saya harap, macam Tuanku sebut tadi GST kan, give some time. Saya perlukan mandat supaya dalam terma ni, one term yang kami ada di sini, supaya berikan kami peluang. We will bring the team to a different level, hopefully. Sementara itu, Dr. S. Shamala mengisi kerusi bagi timbalan Presiden Wanita KHM.
Datuk Wan Ahmad Nizam, Wan Abdul Hamid dan Majid Manjid Abdullah antara lima calon yang mengisi kerusi naib presiden lelaki KHM, manakala dua slot naib presiden wanita disandang Nik Zarah Nik Abdul Kadir dan Nagula Sivasoti. Dalam perkembangan berasingan, Tengku Abdullah Sultan Ahmad Shah mengharapkan pengurusan baru KHM mampu mengatasi masalah dana persatuan yang dilihat agak tenat. Dengan hutang KHM kini melebihi RM2 juta, tugas berat menanti Datuk Seri Subhan Kamal. Keadaan kewangan tenat KHM bakal terus kritikal andai langkah penambahbaikan tidak diambil pengurusan baru. Ini kerana kos pentadbiran dan pengurusan KHM dijangka meningkat dengan penggabungan Exco Hoki Lelaki dan Wanita. Tengku Abdullah yang kini dilantik sebagai Presiden Kehormat KHM bahu pentadbiran baru yang kini diterajui Datuk Seri Subhan Kamal menjadi jalan penyelesaian dan tidak hanya bergantung kepada penaja semata-mata. Kita memerlukan kewangan untuk menjadi powerhouse di dalam dunia. Kalau kita tak menghantar pemain kita atau pasukan kita, mungkin kita akan ketinggalan. So inilah antara puncanya. Dan kaitan dengan hutang-hutang ni, saya pun telah nyatakan saya akan selesaikan ikut kemampuan kita untuk membantu Datuk Seri Subhan dalam hal ini. Itu janji saya. Sebahagian besar perbelanjaan untuk pasukan hoki kebangsaan bagi program latihan dan luar negara selain penyertaan kekejohanan antarabangsa. Misi terdekat skuad hoki negara adalah Liga Dunia di Belgium bulan depan bagi memburu slot ke Sukan Olimpik 2016. Dalam pada itu, bekas timbalan Presiden Kanan KHM, Datuk Nur Azmi Ahmad yang tewas perebutan jawatan itu kepada George Koshi menucutkan semua jawatan yang dipegang dalam KHM. Dalam pertandingan 1-1 itu, Datuk Nur Azmi tewas dengan perbezaan 3 undi sahaja kepada Koshi. Saya pun akan meletakkan jawatan saya sebagai pengurus pasukan hoki Malaysia dan biarlah pentadbiran baru akan melaksanakan segala-galanya. Produk pembangunan tu ada datang daripada negeri. Dan sekali lagi saya mengucapkan tahniah kepada kepimpinan yang baru dan Datuk Seri Subhan supaya dapat melaksanakan tugas beliau sebagai Presiden baru MSC. 27 buah negara bakal terlibat dalam forum dan latihan bencana Asia dan serantau yang akan berlangsung dari 26 hingga 28 Mei ini di Cuping, Perlis. Menurut Setiausaha Majlis Keselamatan Negara MKN, Datuk Muhammad Tajuddin Abdul Wahab, fokus utama projek tersebut adalah untuk mengkaji koordinasi kawasan bencana serta pengagihan anggota keselamatan dan orang awam ketika bencana. Pada masa sama, dapat membuka peluang kepada Malaysia untuk berkongsi serta bertukar maklumat berkenaan bencana. Latihan amali yang diadakan akan mengadaptasi 100% senario sebenar bencana yang pernah berlaku. Kita replay balik suasana masa banjir besar di Kelantan. Ya, kita masih lagi nak mencari kaedah yang terbaik nak menguruskan banjir yang sebesar begitu. Bila air naik sampai 40 kaki semua. Jadi ada senario itu yang kita akan bincang dengan semua rakan-rakan ataupun disaster managers ini. Kita menggariskan balik suasana banjir di Kelantan hari itu. Kadang-kadang yang mencemaskan kita itu. Dan kita mencari kaedah dan penyelesaian yang terbaik. How do we handle situasi yang sedemikian itu? Forum tersebut bakal disertai hampir semua kementerian serta agensi yang terlibat. Datuk Tajuddin berkata demikian dalam program Selamat Pagi Malaysia di TV1. Persediaan bagi menghadapi bencana dapat dilakukan dengan lebih sempurna dengan adanya penyelarasan dan kerjasama di antara sektor awam dan swasta. Dalam pelbagai bencana buruk berlaku di seluruh dunia sejak kebelakangan ini seperti banjir dan tanah runtuh, menuntut semua pihak bertindak pantas dalam aspek mencari dan menyelamat selain memberikan bantuan kemanusiaan. Sebuah pertubuhan NGO di negara ini, Bersih Malaysia, menganjurkan persidangan antara sektor awam dan swasta bagi berkongsikan pandangan dan pengalaman mereka semasa menghadapi bencana. Presidennya, Datuk Dr. Ahmad Faizal Perdaus berkata, tiga aspek penting iaitu keutamaan, penyelarasan dan komunikasi perlu diambil kira. Sistem sudah ada. Dan kita tidak pula kata bagi pihak Mersi Malaysia, kita tidak pula kata semua sistem yang sedia ada itu harus ditukar 100%. Tidak. Tapi seperti mana Tuan dah sebut, kita harus mengadaptasi.
membuat pembaikan di mana perlu. Kita perlu improve the system, perlu update, perlu kemas kini sebab dunia sudah berubah. Dato' Dr. Ahmad Faizal bercakap dalam sidang media di Ibu Negara. Kertas kerja akan dibentangkan berdasarkan kepada maklum balas yang diperolehi dari persidangan ini untuk dikongsikan dan tindakan bersama peserta persidangan dan agensi-agensi berkaitan. Sultan Perak Sultan Nazrin Muizuddin Shah hari ini berangkat ke Bagan Datuh bagi menjalani istiadat mencecah kaki di beting beras basah. Istiadat itu sekaligus menyempurnakan istiadat pertabalan Sultan Perak ke-35. Baginda tiba di jeti Bagan Datuh pada jam 6.45 pagi tadi. Ketibaan Sultan Nazrin Shah disambut rakyat jelata yang menunggu sejak jam 6 pagi dan baginda sempat meluangkan masa bersalaman dengan mereka. Sejurus itu, bacaan doa dan selawat diperdengar sebelum baginda yang diiringi Menteri Besar Perak, Datuk Seri Dr. Zamri Abdul Kadir, menaiki sebuah bot milik Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia. Hadir sama Menteri Dalam Negeri merangkap Ahli Parlimen Bagan Datuh, Datuk Seri Dr. Ahmad Sahid Hamidi. Sejurus tiba di beting beras basah pada 7.20 pagi, Sultan Nazrin Shah mencelup kaki dan membasuh muka bagi menandakan baginda selamat sampai di situ. Selepas itu, doa dibaca oleh orang kaya-kaya Iman Paduka Tuan Datuk Dr. Afifi Al-Akiti sebelum melaungkan daulat sebanyak 3 kali diikuti beberapa orang istana yang hadir. Beting beras basah adalah tempat persinggahan pertama Sultan Muzaffar Shah sebaik tiba dari Kampar, Sumatera selepas dijemput menjadi Sultan Perak pada tahun 1528. Baik, Nasional 8 edisi 14 Mei berakhir di sini. Teruskan menonton TV1. Menyusul selepas ini, Best 5-10 bersama Alia Jasmine. Dengan itu, Assalamualaikum. Salam satu Malaysia.